Wahai a'lihi wa yang beriman, dan orang-orang yang beriman, yang beriman kepada Allah dan kepada Rasul-Nya, dan beriman kepada kebenaran yang diturunkan kepadanya, dan beriman kepada kebenaran yang golongan 40 hadis nilai murni ini kita masuk hadis yang kelas muka surat 132 hadis yang membicarakan tentang sifat pemaaf satu daripada nilai murni yang berkata pada kita iaitu menjadi orang yang pemaaf An orang Hurairah أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما نقصت صدقة من مال وما زاد الله أبدا بعفو إلا عزه وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله. تري أبو هريرة رضي الله عنه تري رسول الله صلى الله عليه وسلم بكفر صدقه sedekah tidak akan mengurangi harga sedekah kita jerma kita sumbangan kita Rasulullah sebut dalam hadis ini dia tidak akan mengurangkan harga kita maknanya kalau kita bagi RM50 bukan bermakna duit kita akan kurang RM50 tidak ia dia akan menambah bukan hanya harta kita menjadi subur malah kajaran pahala buat kita kemudian disebut Allah pasti menambahkan kemuliaan kepada seorang hamba yang memiliki sifat pemaaf وَمَا زَلَ اللَّهُ عَبْدًا afwi إِلَّا عِزًا Siapa yang menjadi orang yang memaafkan kesalahan kesilapan orang lain Allah akan memuliakan dia. Dan yang ketiga wa ma tawarra'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Tidak ada balasan bagi seseorang yang memiliki rentah hati. yang rendah Kecuali Allah akan mengangkat darajat Maknanya yang tidak sombong Selalu kita gunakan istilah tawadu Tawadu Istilah tawadu Tawadu atau segini Rendah hati Bukan rendah diri Hati kita menjadi rendah Kita tidak berbangga dengan apa yang kita ada Hadis di atas menerangkan tentang sifat muslim yang mulia. Yang pertama orang yang suka bersedekah. Dalam hadis ini disebut hartanya tidak akan berkurang dengan sebab sedekah itu. Selalu kita uh, cerita tentang zakat. Antara dikemah zakat ialah menyubur menyuburkan macam-macam yang disuburkan harta kita menyuburkan sifat mulia pada diri kita samalah dengan kita bersedekah dan yang kedua disebut orang yang pemaaf orang yang pemaaf ni Allah akan muliakan diri dia. dan yang ketiga orang yang rendah hati tawadhu Allah akan angkat dan ajak So sifat Ataupun nilai murni yang kita nak bicara pada malam ini Yang perlu ada pada setiap kita ialah Sifat pemaaf Pemaaf berarti Orang yang suka memberi ampun Ataupun memberi maaf Terhadap kesalahan orang lain Terhadap dirinya Kita maaf Orang yang memiliki sifat Pemaaf juga Tidak merasa benci Atau sakit hati Terhadap orang yang melakukan Kesalahan terhadapnya Apalagi untuk membalasnya Walaupun dia Mampu untuk membalas ya, Walaupun ketika itu dia mampu nak Balas Tapi dia tetap memaafkan kesilapan, kesalahan Kalau kita lihat kisah Rasulullah dalam peristiwa Fathul Makkah, pembukaan kota Makkah, Rasulullah sebelum ini telah dianiaya oleh musyrikin Mekah kafir Quraisy Mekah Macam-macam dibuat sampai peringkat Rasulullah dia untuk kuku akhirnya Rasulullah berhijrah daripada Mekah ke Madi. selepas lebih kurang 20 tahun daripada peristiwa Rasulullah dianyai di zalimi macam-macam orang buat dengan dia akhirnya berlaku pembukaan kota Mekah musyriki menyerah diri Ketika itu boleh sahaja Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam nak menghukum berduduk berduduk. Tapi apa yang berlaku Rasulullah beritahu kepada semua muslimin Mekah ketika itu izhabu wa antum tulaqah Rasulullah kata pergilah kamu semua kamu bebas Maknanya Rasulullah tidak berdendam Rasulullah tidak menghukum Tetapi memberikan Pembebasan Yang sebelum ini kesalahan Kesilapan Yang dilakukan oleh Akhir Quraish Hakkah ketika itu Ketika hijrah berlaku mereka rampas Harta sahabat-sahabat Rasulullah yang ditinggalkan Kalau nak ikut boleh saja Balas dendam Tapi Rasulullah memaafkan ini yang disebut walaupun ketika itu dia mampu untuk membalas tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan kemaafan kepada mereka. Begitu juga kalau kita lihat kisah ketika dalam satu peperangan Sayyidina Ali dia hampir membunuh musyrik itu ketika itu tengah perang ya? hampir nak tikam nak bunuh tapi ketika itu uh, musyrik ini menuduh muka Zainal tak jadi tak jadi bunuh tak jadi tikam Orang lepas tu tanya orang Masa dengan Ali Kenapa tak pihak ini, ini peluang kamu Dia dah jatuh lah Peluang nak guna Apa kata saya dengan Dan yang ketiga Memaafkan kesalahan Orang lain <tuh> Apa mari ketika Mengulas ayat ini Ayat ini Jadi cerita tentang Memaafkan kesalahan dia kata Imam at tabari dalam tafsir ni Kita disuruh untuk melupakan kesalahan orang terhadap kita Jangan ingat Kita mungkin biasa dengar Ada orang sebut Aku kalau dengan dia ni, aku tak akan maafkan sampai bila-bila Mungkin kita pun ada Siapalah kita dan siapalah kita yang memiliki sifat seperti ini sedangkan orang yang beriman dia akan menjadi pemahaman tapi kita ada kadang-kadang tertentu dalam diri kita aku tak akan maafkan dia sampai dari akhirat kadang-kadang ada orang yang macam sifatnya jadi so, kita kena memupukkan yang mungkin Kadang-kadang timbulkan perasaan itu bila orang nak nyanyi Akhirnya kita ungkit yang dulu-dulu kita tinggalkan Kemudian dia kata yang kedua, jangan membalas dendam Orang yang beriman dia tidak akan menjadi orang yang membalas dendam terhadap orang lain Jika kita bersikap keras dan kasar Sudah pasti orang akan menjauhi kalau kita tak jadi seorang pemaaf Orang akan menjauhi kita Pemaaf dapat menghilangkan rasa permusuhan Dan akan menambah sahabat Orang yang pemaaf Dia akan banyak kawan Bukan banyak musuh Betul kita marah dengan orang Tapi maafkan Ini kadang-kadang orang yang kita marah tu beri kita kita tak jawab oh begitu eh? sekali sebab sebab apa? sebab kita tak nak maafkan dia jangan Semua so, maafkan dia sebab pemaaf ni dia boleh menampak kawan pemaaf akan melahirkan sifat kawan sifat rendah hati menghilangkan sifat sombong dan angkuh orang yang pemaaf dia akan menjadi orang yang tawadong orang yang jauh daripada sifat sombong dan firman Allah dalam surah yang sama Al-Imran ayat 159 Fabima rahmatin min Allah lintalahu walau kunta fazzan al-qad lam qaddu min hawlihu fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil azabta tawakkal Allah inna Allah yuhibbul maka dengan sebab rahmat yang melimpah-limpah daripada Allah kepada Umar Muhammad dan dengan sebab rahmat Allah kasih sayang Allah kepada kita Engkau telah bersikap lemah lembut kepada mereka. Ayat ini turun selepas berlaku perang Uhud. dan kalau kita ingat perang Uhud ini uh, perang yang Rasulullah arahkan kepada pasukan pemanah duduk di atas bukit Uhud. Siapa yang pergi Mekah Kita akan dibawa ke Bukit Uhud Akan diceritakan perang itu. Rasulullah pesan kepada pasukan pemanah Jangan turun Apa-apa pun berlaku Jangan sekali-kali turun daripada Bukit Uhud Ketika musuh melalui tengah-tengah laluan bukit itu ketika itu serangan daripada sahabat yang ditugaskan sebagai pemanah dekat atas bukit itu menyerang musuh berperiaran dan lari musyrik lama yang mati di bukit itu orang yang duduk ke atasnya dia tengok sahabat-sahabat uh, yang berada di bawah duduk berebut mengambil harta yang ditinggalkan oleh tentera Quraisy. Kalau orang dulu dia pergi perang di bawah uh, ternakan sebab nak bekalan itu bekalan dia. Jadi so, dia nampak sahabat yang dekat bawah ni duduk mengumpulkan harta rampasan perang. Orang duduk kat atas Bukit okay, oh, oh, Uhud ni tak tahan Tengok Kawan duduk Di kumpul Harta dan pasal Jadi Kita letakkan kita nak duduk satu kat atas Ketika itu mereka terlupa Pesanan Rasulullah supaya jangan turun Mereka turun dan dalam masa yang sama, tetap musyrik Mekah. Ketika itu dipimpin oleh Omar saya nak umat aku pergi Islam Yang lari Telah berpatah Menyerang daripada atas nah, Itu yang selepas itu Tentera Islam hampir-hampir kalah Hampir-hampir kalah hampir, hampir. Sebab itu sebab Meninggalkan posisi Ataupun tempat yang Rasulullah pesan Jangan apa pun berlaku, apa pun berlaku, jangan turun daripada tempat ini. Tapi mereka ketika itu perlu pun ramai sahabat yang bubur sakit ketika itu. Dan sehingga akhirnya turun ayat ini. So ayat ini uh, cerita tentang sifat rahmat kasih sayang yang Allah berikan kepada Rasulullah supaya dia berlemah lembut dengan sahabat-sahabatnya yang tinggal di dalam yang, yang hidup uh, dengan sebab dia tertera Islam hampir kalah Rasul apa ni? ayat ini menyuruh agar engkau bersifat lemah lembut kepada mereka dan kalaulah engkau bersifat keras kasar lagi keras hati Tentulah mereka lari dari keliling Rasulullah ini memaafkan mereka dia menghukum mereka Dan ayat ini sebut Kalau Rasulullah bertindak keras Ada kemungkinan Sebahagian daripada mereka ini Mungkin ada yang murtad Menjauhkan diri daripada Rasulullah Kemudian disuruh Ayat ini aku Allah perintahkan Rasulullah maafkan mereka maafkan kesalahan kesilapan mereka bukan sekadar maafkan dia wasallahu alaihi mohon keampunan kepada Allah bagi pihak mereka Allah perintahkan Rasulullah bukan sekadar maafkan dia kepada Rasulullah supaya mohon dan ampun kepada Allah bagi doa mereka ini. Fa'fu anhu wasarfir lahu. Kemudian wasyawirhum bil ilam Dan bermusyawarah dengan mereka dalam urusan-urusan selepas ini. Jangan tinggalkan mereka jumpa mereka bersuara balik ya, berbincang balik dengan mereka kemudian kemudian apabila kau telah berazam sesudah bersuara bertemu dengan mereka aku bertawarkanlah kepada Allah sesungguhnya Allah maha memasihati orang-orang yang bertawakal kepada dia so Ibn Qasir ketika mengulas ayat ini Ayat ini merupakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala bukan hanya kepada Rasulullah, tetapi juga kepada kita apa dia? satu memaafkan kesalahan orang lain terhadap kita yang kedua mohonkan ampun kepada Allah bagi kita orang buat zalim pada kita ya? jangan sumpah serangan kadang-kadang orang kita ni kita ni sebahagian Pak Malah penjelasan Kita doakan kecelakaan pula kepada mereka. Jangan. Sesama muslim ni sepatutnya mohonkan ampun. Ya. Okay. Kalau dia, dia melakukan kesilapan, kesalahan ini, ya Allah, pemaafkanlah dia. Kita diajar seperti itu. Berdasarkan ayat ini. Kemudian yang ketiga, kata Ibn terus berikan kepercayaan kepada mereka Walaupun dia pernah menzalimi di kita Tapi sebab dia muslim sesama muslim ini Berilah kepercayaan Mungkin hari ini dia melakukan kesilapan Esok lusuh kita tak tahu So sifat pemaaf adalah warisan para rasul Nabi SAW menunjukkan contoh sebagai seorang yang pemaaf. Ah. Jadi dalam hadis dan sampai untuk surat ini. Kita lihat ke oh, hadis ini. Contoh pemaafnya ah bagi dia Nabi SAW. Haddadani Abu Abdillah Haddadani Kala kultu li'a isyata taibaka Taibaka na'kulu ku Rasulullah SAW di ahli ni qala as-sana ahsana nas yqulu la yakun baisha wala mutabahisha wala safqa bil aswa wala yajizul isti'ah mithlah wa la illa ya'fu wa yas'a telah menceritakan kepadaku abu abdullah bin jarri dia berkata saya bertanya kepada aisyah bagaimanakah akhlak Rasulullah SAW terhadap keluarganya lalu Aisyah berkata baginda adalah orang yang paling baik akhlaknya tidak pernah berbuat keji tidak bercakap dengan kata-kata yang kotor tidak berteriak-teriak di pasal takjidin dan tidak pernah membalas dengan kejahatan yang sama yang diperlakukan kepada itu maknanya Rasulullah Pemaaf dan tidak balas akan tetapi bagi dia seorang yang pemaaf dan pengampun walakin ya'fu wa yasfah itu sifat Rasulullah ini dia seorang yang pemaaf dan pengampun jadi kita ni satu daripada sifat yang kita dituntut ialah menjadi orang yang memaafkan kepada orang lain. Dalam hidup kita, kita bukan seorang yang sempurna. Kita pun ada kelemahan. Kita pun ada kekurangan. Begitu juga dengan orang yang ada di sekeliling. Pasangan kita, suami kita, isteri kita, anak-anak kita, jiran tetangga kita, orang yang kita bergaul sehari-hari. Mereka macam kita juga ada kekurangan, ada kelemahan, ada kesilapan. Maafkan kalau mereka melakukan kesilapan, kesalahan kepada kita. Mudah-mudahan bila kita menjadi maaf ni dia juga dia akan memaafkan kalau kita ada kelemahan kekurangan yang menyebabkan dia pun terasa hati ataupun uh, dia dirasa merasakan dirinya dia Ya, eh, jadi mudah-mudahan ya, eh, dia juga memaafkan kita. Insya-Allah mudah-mudahan ada manfaat untuk kita dia tanggung dengan Dabaratul Majlis dan Suratul Aks Suratul Allah Suratul kita. Suratul Aks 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 wa jakirna ma nasi wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam alhamdulillah wa baraka wa sallam ini tegak-tegak finish ini ha? Haa, letakkan. Mana? Di bawah ni. Close. Haa, close. Haa, close. Eh, jadi. Yoi. Oh. Ko rānei